Okey, sekarang ni kita nak main game Sim City Building. Okey. Jalan sini. Jalan ni boleh jangan. Okey. Okey. Bangunan. Oh, dah habis ke? Okey, dah habis terus. Okey. Bagus. Iva, okey. Cantik, bagus. Tak. Sudah tamat. Oh, join. Join. Yang itu bagus. Okay, hot air balloon dulu. Lepas tu bicycle track. Lepas tu bus terminal. Okay, kapat countryside stadium. Stadium ataupun helipad atau salah sekali motorway stadium. Okay, stadium. Yang ni stadium. Oh, complete. Ya, bagus. Tak complete sekolah. Okay. Hatta karun. Okay. Kita sekarang barang pantai saja. Barang pantai. Kita dapat Google saja. Cuma dapat Google. Okay. Satu lagi. Cerita. Okay. Lepas tadi misteri ni. Okay. Iva ada mesti. Okay. Depan ni. Oh, bagus. Depan ni saja. Lagi depan nak. Okay. Hatakan lagi. Hatakan lagi. Ni. Dia dapat benda ni. Tak payah lah kita. Dia dapat juga. Okay. Oh, Club Wars. Okay. Okay, boleh. Disaster. Okay, itu bunga apa ni ya? Yang cuka bungunan. Okay. Terus banyak. Banyak lupa ni. Ini okay. Sekarang ni kita letak melayang ini. Malam ni yang tu kita letak benda ni. Dia panggil apa? Itu saja. Oh, ini dia. Ini okay, nak juta lagi tu. Okay, dapatkan nak juta. Okay, donat saja kita ambil. Apa yang kita dapat terus? Okay, kacang. Okay, kalau kita ambil kacang. Okay, kacang itu. Yes.
Okey. Itulah dia. Okey, Meta Strike. Okey. Ralph hancurkan bandar ni. Ralph hancurkan bandar ni. Pasal cerita berkaitan sahaja. Pasal cerita berkaitan wow. Bumi dah ada. Cerita tu gedan benda ni. Bumi tu. Destructor ni. Okay. Di jalan. Oh. Lapar tak benda ni. Benda-benda. Okay. Okay. Kalau macam ni saja. Okay. Kalau dia tractor view. Okay. Dia menanda tractor view. Okay. Okay. Tu ada Flix. Lepas tu, pakai apa ada Flix. Okay. Okay, tu saja. Oh, get juice ada, bagus. Okay, Hema. Hema tu, okay. Kita biar work. Work. Kita biar Hema Felix. Hema Felix. Okay. Sekarang seterusnya. Ke liver. Dua. Ke liver dua. Okay. Ke bumi. Earthquake. Earthquake. Apa ni? Nama dia earthquake. Earthquake tu ke bumi. Okay. Ada cerita. Ada yang cerita pun. Okay. Misteri. Siapa ke dalam ni? Bagus. Kunci emas. Kunci emas. Dapat kunci emas. Dapat kunci emas. Tapi scroll di banyak. Okay. Kena bermasa. Okay. Kalau dia cepat. Okay. Kejap-kejapnya. Kita lagi cepat sikit. Ya, okay. Kerusi. Okay. Satu lagi. Fisi Felix. Dah baiki. Satu lagi bagi lagi Felix. Satu lagi. Woo, ini dia. Kalau ni main game Club Wars. Okay. Main game Club Wars. Okay. Satu himan saja. Okay. Lepas tu. Liver 3 tu. Medes try 2. Dapat 2. Okay. Oh. Sikit lagi. Okay, itu pantai dia. Kita kejap. Kayu saja. Kita beli kayu saja. Oh, dapat. Ni. Okay, bersatu. Baru satu. Okay, dapatkan lapangan terbang. Okay. Sekarang kita nak buatkan lapangan terbang.
Aiki kan lapangan terbang Felix dari bekerja lapangan terbang tu dah begini. Nombor dia ke pantai dia lapar dah pantai dia. Oh, pantai ini sungguh indah pantai dia. Okay, pantai di sungguh dia bagus. Okay, Hema Felix. Biasa yo, bye ke. Tenden. Okay. Sekarang ni terus apa? Dapat ni salji. Dapat ni sekali. Apa ni? Okay. Pembatan Ralph. Musnahkan bangunan. Ralph tu nak musnahkan bangunan. Kita kerja kayu ada ke? Ada kayu? Ada kayu ke? Okay. Oh, dia nampak dia. Oh, kayu. Bagus, terima kasih. Terima kasih. Ya. Yeah. Baca aja dapat. Dapat kucing mana lagi? Okay, itu saja.